enemy. Let's go. Down. Enemies ahead. Enemy. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Down. Enemy down. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy down. Enemy down. Okay. Enemy. Enemy down.
Let's go! Enemy! Let's go! Enemy down! Enemy! Down. Enemy. Enemy. Enemy down. Enemy. Enemy! Enemy! Marked a location. Enemy down!